jahit baju ketat kepada pelanggan kita, kita tukar jahit. Maka mari cari kat kita suruh buat baju ketat. Boleh ke tak? Boleh, hukum dia tak ada masalah. Pakai baju ketat ni tidak berdosa. Pakai rumah, pakai ngatuk lelaki, sunat pula. Sunat seorang lelaki wanita memakai pakaian yang menyebabkan tok lelaki dia gerai semacam ke dia. Dan sunat tok lelaki pakai bini tu gerai semacam. Cekak pakai jubah, pakai puduh rumah. Pakailah baju ketat. Nah, sunat hukum dia. Tapi kalau tok lelaki dia kata saya nak tengok awak pakai kebaya masa muda-muda awak dulu. Allah habis haji ni gelenya. Tak. Wajib kena pakai baju kebaya. Belah atas belakang kau lagu mana? Wajib pula. Jadi pakai jual baju ketat kau, jahit baju ketat tak dosa lagi. Kecuali kita tahu orang tu akan pakai nak tunjuk depan orang. Maknanya dengan awak dosalah dengan pakaian tu. Maka barulah berdosa kerana memberi sokongan kepada orang buat maksiat. Tapi semata-mata jahit, kita tak tahu dia nak pakai mano, makan rumah kau, pakai dengan keluarga kau, gapo dia? Ha, tak ada masalah lagi. Kita jahit kecil gitulah. Ha, jadi tak dosa lagi. Jangan gaduh semata-mata pakai baju ketat tu dosa dodok. Nah, kena tanyalah biar munasabah. Kalau pakai baju ketat ni anak dara, nak gitu tunjuk ke siapa dia? Kalau bini orang, ha, mungkin nak mengatuk laki dia. Ha, ni nak pakai siapa dia? Dok, saya pakai masa saya mandi. Ha. Siap jahit baju ketat, tak ada masalah gapo dia. Ha, tak dosa pula. Ha, jadi lagu tu. Nah. Hidup ni jangan hidup dalam keadaan payah buat mudah sikit. Tu pekoh keadaan dia. Nah. Selagi mana tak yakin benda tu digunakan untuk benda haram, tak dosa. Buatlah gapo-gapo dia. Kalau tidak gak banyak benda berdosa lah. Nah, buka kedai makan berdosa. Ambo tengok kawan ni pergi makan takut nak pergi curi. Oh, berdosa ambo pergi makan ke dia. Tutup kedai makan. Buka kedai burger pula. Kedai buka budak mari beli. Eh, ambo rasa nak pergi jual dadah makan burger ambo. Tutup pula dia. Hari sekali tak boleh nak kerja apa, was-was ke orang. Nah. Selagi mana tak yakin boleh buat kerja halal. Kita buat kerja tak ada kaitan dengan maksiat orang. Kita buat kerja selagi mana nah.